CO2. No. Temperature. Oi, aku cakap 30 siapa? Kau pasal tea leaf ni pakai sini. Eh. Tapi dalam tu cakap tea leaf. Eh. Okay. Aku cakap ikut setting semalam kan? Oh, okey. Tunggu dia ni. Okay. Jom dah hijau lah. Okay. Mana kau nak buat? Measurement. Tak boleh? Tadi kita tengah measure kan? Ya, start lah. Buat balik lah. Kalau dah settle, sudah lah. Kau dah buat ke tadi? Dah buat tadi. Kau dah buat, sudah. Close. Okay, close. Sekejap, dia buat lagi ke? Biar dia buat. Kau dah measure, buat apa pula? Kita lock bila dia dah stable. Ya? Bukan eh? Kau baca tak benda aku bagi tu? Ya. Kau bayi-bayi aku tu. Sepati aku je. Okay, measurement tab. Lepas tu pergi kat graph A. Mana graph A weh ni eh? Ha, pergi dah. Graph A dah pergi dah. Lepas tu, then tab edit graph. Mana edit graph? Edit graph tu kalau kau tak happy yang graph tu. Kalau happy cukup. Alright. Okay, dah close. Dia dah matching dah. Okay, close. Sekejap. Okay. Lepas tu? Select auto program. Kat mana? Auto program. Auto program. Okay, lepas tu kejap, sebelum kau pergi auto program, apa lagi yang tak hijau? Oh, pergi kat measurement stability ke? Stability. Tengok. Apa benda yang dia kesedia sangat tu? Floresence. Kau buat floresence ke hari ni? Tak. Tutup. Tak pernah tutup? Tak adalah. Kan menyemak je. So, benda tu akan stable juga. Cuma pokok. Okay. Now you are doing not at the right time sangat sebab pokok tu dah tidur. Right? Betul. Ya, yeah, sebab dah petang. So, now tengok benda ni stability. So, that is opening. That's good. Stabil ke tak? Tak. So, tak stabil? Tengok. Yang ni tu, setiap ya. Dia beza tak level 3 kan? Haa, tak level 3. Ni, 8 tolak 2. 6. 6. So, kalau rasa nak confidence, let the reading, that current reading, finish all the bump. That is stable. Kenapa ni tak responsif? Clear graph. Kosong. Dia buat baru? Ya, dia buat baru. Kita tunggu jugalah. Tak, kalau kau dah tahu dah stabil, cuma dia lambat nak habis yang tak stabil tu. You get a new graph. So, tengok dia punya tu. 1.96, 1.84. Sikit lah. So, sikit lah kan? Dah stabil lah maksudnya. Stomatal kau pun lebih kurang je. Macam, tak jauh lah lah. So, this is good. This is good. So, dah good? Lock lah. Buat apa? Lock. Like respon. Auto program tadi balik. Like respon. Program. Like. From the program list. Ni lah. Like respon. Adjust the setting or just go with the default value. Tengok setting tu. Dia ada dua cara tau. Sama ada kau start daripada rendah sekali ataupun atas sekali. So in our case, since kita dah light adapted with the highest light possible, so start daripada atas lah. Sekarang ni, point dia 1500, which is betul ke? Sekarang ni light berapa? Berapa reading light ni? Berapa reading light ni? Kau yang set tadi kan? Dia berapa? 1800? Yes, 1800. Ni kan, tengok. Current light ni. Q-in tu. Q-in tu maksudnya inner sensor. So, set lah benda tu. 1800, the first point. Ni nombor tu. 1800. Lepas tu, increasing. Clear all ni. Tak sepanjang lah ya? Koma ke? Macam tu? Lepas tu, pas 1800, berapa pula? 1500 lah. Berapa? 1500. Follow ni lah. Kan? Ya. Yeah. Oi, manual cakap apa? Kau boleh guna 1500 ke tak?
manual auto program like respond. Dia, tak, dia cakap go with the default value ataupun go with the default value. Mana? Dia kena terbisa satu pun.